berada di sini dah dalam 3 hari lah ya, untuk bersama-sama memberikan sokongan moral kepada rakan-rakan kita di sini, terutamanya Jentera Barisan Nasional dan Jentera UMNO untuk memenangkan calon Barisan Nasional Syed Hussein Syed Ali, agar kemenangan yang dicapai oleh mantan wakil rakyat yang dahulu dapat diulangi oleh calon kita pada kali ini. Ya. Dan kita juga berharap agar semangat PRK Nenggiri itu juga akan berulang di PRK Dun Mahkota. Memang penting sebab inilah yang memberikan semangat kepada semua ahli-ahli UMNO bahawa UMNO makin teguh, makin kuat dan berakar kembali dan mendapat sokongan kembali orang-orang Melayu terutamanya. Ya. Sebab itulah penting untuk kita menang. Dan kita juga berharap agar kemenangan di PRK Dun Mahkota ini juga akan dipanjangkan ke PRN Sabah nanti, insyaAllah. Ya, sebab kita tak boleh orang bilang ambil remeh ya, sebab walaupun atas kertas tu kemenangan insyaAllah akan menjadi milik BN, tapi kita tidak boleh feel complacent ataupun rasa berpuas hati, sebab selagi kita belum berada di peringkat yang akhir, kita tidak boleh berhenti berusaha untuk memastikan kejayaan kepada kita, sebab pengundi ini mesti kita sentiasa santuni ya, sebab kita tahu bahawa pihak yang sebelah sana pun berusaha sehabis-habisnya ya untuk menjadikan keputusan itu bertukar menjadi milik kita. Jadi kita tidak boleh berhenti walaupun atas kertas menjadi milik kita ni, kita kena berusaha sehingga ke pencutan yang terakhir. Untuk rakan-rakan semua, kita menghargai atas segala sokongan, usaha dan kerjasama ya, sokongan moral, support semua yang diberikan oleh rakan-rakan kita yang datang daripada dekat, daripada jauh, macam kita orang ni datang daripada Sabah ya, sebab kita ingin melihat supaya konsistensi dalam kemenangan Barisan Nasional itu sentiasa ada ya, daripada Nenggirinya, daripada mahkotanya sehinggalah ke Sabah, nanti next lagi ke Melaka dan ke Johor dan seterusnya kepada PRU nanti. Ya, kita adalah keluarga besar UMNO dan kita sentiasa saling bantu-membantu, bekerjasama dengan semua ahli kita, sebab kita adalah keluarga yang memang kita perlu memastikan bahawa ahli keluarga kita sentiasa bersatu bagi kerjasama dan yang akhirnya kemenangan bersama dicapai.